Yeay, yippee, kucing happy kembali lagi. Saya ada cerita sikit nih. Semalam, saya telah membaca respon anda sambil melintas jalan. Tiba-tiba, saya... Okay, enough about me. Jom kita tengok 10 wish terbaru. Wah, Joseph Germani. Dia ni seorang YouTuber Malaysia yang cukup terkenal. Dia pun nak happy. Dan dia telah menghantar wish melalui satu video. Jom kita tengok video itu. Adakah video merepek? Hai kucing happy. Awak kata awak boleh buat saya happy kan? Baiklah. Saya akan happy jika awak bagi saya join video-video awak ni. Okey? Buatlah saya happy. Please. Okey? Wahai Joseph Germani. Boleh. Tapi saya rasa bajet anda pun tak berapa cukup nak bayar saya untuk masuk dalam video ini. Tapi tak apa. Memandangkan saya kucing happy, saya masih akan tunaikan juga wish anda. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya persembahkan tetamu saya untuk video kali ini. Joseph Germani. Jadi Joseph Germani, adakah anda rasa saya kucing yang paling comel di dunia? Tengok, Joseph Germani pun setuju. Tu dia diam tu. Sebab diam, tanda setuju. Betul tak? Dia setuju lagi. Anda ni memang suka bersetuju, ya Joseph Germani. Baiklah. Dah, jangan dilayan Joseph Germani ni. Jom kita tengok siapa yang seterusnya. Hani Azhar tweet. Kucing happy. Saya nak tengok movie terbaru Fast and Furious 7, kucing happy. Hani Azhar, wayang memang best. Terimalah lampu suluh ini. Lampu suluh atau torchlight ini sangat power. Anda boleh membuat wayang kulit anda sendiri. Anda berlakon sendiri, sound effect sendiri, shot sendiri, lepas tu tengok sendiri puas-puas. Happy kan? Samsudin, siapa seterusnya? Indah Emily tweet. Kucing happy. I want to have a date with Shahizi Sam. Amboi, Indah Emily. Shahizi is busy. Tapi Sam tak busy. Jadi, anda boleh pergi dating bersama Sam. Sam Sudin, mangkuk kami. Dia tersenarai sebagai 50 mangkuk terkacak dalam katalog perkakas rumah tau. Jangan main-main. Din, mana kau? Hazim Azmi tweet. Kucing happy, saya nak jawapan soalan exam besok. Kucing happy? Boleh Hazim Azmi. Salin jawapan ni lah, ya. Sediakan dulu pen dan kertas. Okey, dah bersedia? Tulis. A, B, B, D, D, I, B, D, L, E, M, B, U. Ya. Tidak, ya tidak, ya tidak. Dan tiada cinta lebih agung dari cintaku padamu. Itulah jawapannya. Moga kau luluslah dengan cemerlang. Gelilah kucing happy. Zurairi tweet. Dia kucing happy, saya harap dapatlah sikit bayaran ya. Sebab promote kucing happy hari ni. Tak dapat duit, super ring pun jadilah ya. Tolong ya. Zurairi, terima kasih kerana promote saya. Tapi super ring telah diberikan. Jadi saya akan berikan anda langganan majalah Kitty World selama setahun. Dan guess what? Majalah hebat ini diterbitkan sebanyak satu kali setahun. Yeay! Samsudin, siapa seterusnya? Cliff wish di Twitter. Saya nak kehidupan abadi. Please. Plus nak handsome macam awak. Kita ada kucing Tino. Wish pertama tidak logik. Tapi wish kedua senang aja. Untuk menjadi handsome, pakailah misai palsu. Kerana bak kata pepatah, mereka yang bermisai adalah mereka yang handsome. Tak percaya? Tanya jejaka bermisai ini. Handsome tak? Samsudin. Zulfali Zainuddin post di Facebook. Kucing happy, macam mana saya nak atasi mengantuk saya kat kelas? Tolong, saya nak belajar. Mengantuk ya, Zulfali Zainuddin. Apa salahnya kalau mengantuk? Mengantuk tu best tau. Oh,
Apa saya cakap tadi ya? Oh ya, yeah. Siapa seterusnya? Samsudin Tat Ho Chow Wish di Facebook. Kucing Happy, saya nak sepasang kasut bola yang dimiliki oleh David Beckham. Tolong tunaikan permintaan saya. Kalau tak, aku culik kau. Tat Ho Chow, terimalah stoking bola ini. Sarungkan stoking ini di kepala semasa menculik saya. Tapi kalau gagal, masa tu anda boleh pakai di kaki. Mainlah bola di dalam penjara. Samsudin lagi. Cik Farahun tweet. Saya nak sangat-sangat pegang salji. Please, please Kucing Happy. Oh, Cik Farahun. Mengikut sejarahnya, salji diperbuat daripada ais, ya. Dan ais diperbuat daripada kacang. Ya, ini fakta daripada cikgu geografi saya. Jadi, anda terimalah ais kacang ini, ya. Anda boleh pegang ais kacang ini sampai dia cair. Kalau dah cair, masukkan semula ke dalam peti ais. Syuhada Ramli wish. Kucing Happy, saya teringin nak bercuti bersama-sama dua best friend saya di Istanbul dan naik balon panas di sana. Mohan happykan kami, Kucing Happy. Syuhada Ramli, Mohan ke Mohan? Mohan ya? Mana awak kenal si Mohan ni? Kejap, biar saya tanya si Mohan. Mohan, anda nak happykan Syuhada Ramli? Tak nak. Kalau happykan perut saya, nak tak? Pun tak nak. Mohan, berani awak cakap tak nak? Tak apa Syuhada Ramli. Awak ambil je lah Mohan yang degil ni. Bawa pergi main panas. Ada kepatut dia tak nak happykan perut saya? Bagaikan emas. Lupakan ikan kau ni. Wahai seluruh bangsa manusia. Nampaknya masa kita dah habis. Masa mencemburui kita. Terima kasih juga kepada Joseph Germani kerana sudi bersama saya dalam video kali ini. Baiklah semua, jangan lupa ya, kongsikan happy dan video ini. Terima kasih dan selamat happy. Jangan engkau bersedih dan juga jangan engkau menangis kerana aku mungkin kembali lagi. Akulah Kucing Happy dan dia mangkuk nama Samsudin. Bersama ikan emas bernama si Mohan.